pastikan saya. Adik ni kita awak. Eh, nak tak? Nak? Tak boleh. Lima Ina beli, Mak Ina perlu makan seorang. Eh, nak pergi jalan-jalan. Hah? Nak pergi jalan-jalan. Jom. Jomlah. Sukanya. Jom. Cepatlah. Jom. Kita nyanyi. Boleh. Inilah barisan kita. Cepatlah. Merdeka. Merdeka. Ikut. Merdeka. Akan tinggi-tinggi. Merdeka. Saya berdarah Ina. Ina. Ina jangan nangis. Ina. Tak puas hati betul lah aku. Betul. Tapi kau macam ni Kolang, kau rasa macam mana lah? Culik. Okey, kita culik dia. Culik pun okey. Basikal, bendera aku patahkan semua, kita buang dalam sungai. Alright. Okey, set. Set. Jom. Ina. Ibu. Ha, ni apa hal pula ni? Balik-balik nangis ni. Kakak. Siapa buat ni? Mael. Mael? Mael mana? Mael kerbau. Mael kerbau? Dia buat macam mana kat adik? Dia dan kawan-kawan dia kacau adik dengan Ina. Tengok bendera adik ni. Adik dah rosak. Dah. Masuk Mai kat tadi. Mak. Ya Allah, kenapa ni? Kenapa adik kak? Tak mai mana dah. Ya Allah. Pak Ebu. Nak balik. Akan cari siapa Mak El. Nak balik. Nak balik. Dia jahat. Tak apa nak. Nanti kakak hantar ya. Nantilah kakak hantar. Bisik. Dahlah adik. Tak apa tak apa. Tak payah nangis. Nanti kita baiki ya. Dah. Tak apa. Ina. Merdeka dah cantik. Merdeka dah cantik lah. Merdeka. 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 Ina. Yeah. Ina. Yeah. Tengok buah apa tu. Buah hati. Oh, bukanlah Ina. Itu alah. Buah rambutan Ina. Ina gurandei. Ina. Yeah. Ina tahu tak apa beza Ina dengan cicak? Tak tahu. Tak. Cicak lekat kat dinding. Ha? Tapi Ina lekat di hati Ina. Kita pukul puas-puas. Okey, aku setuju. Kau mah? Jalan. Oh, kat sini dia. Oh, Mak Ai kerbau. Ina! Ina! Datang sini nak tolong Ayi. Tapi kau pun kena ikat. Kau lelaki ke perempuan? Mak, ibu. Adik! Kakak! Kakak!
Oi, Lalan. Jom. Lepas sekali, weh. Jom. Weh, sini lepas sekali. Lepas. Apa cerita ni? Jom. Bok. Mak eh. Aku rasa kita tak patut buat kain macam tu. Kita dah menikah. Kenapa kita jadi saksi? Betul juga kawan kita sendiri. Ada baiknya kita minta maaf dengan Ayi. Ini ke? Kawasan? Jom. Kau datang sini nak buka air lagi ya? Oh, nanti kau. Nanti kau orang ya? Adik. Tak, nanti dulu. Nanti dulu. Kami datang nak minta maaf. Maafkan kami. Kami selalu buli Ayi. Minta maaf ya. Maaf Ayi. Lan. Maafkan kami. Pakcik, kakak. Kita orang minta maaf. Weh, dah habis. Baik. Hari ini, Ayi maafkan. Tapi janji, ya? Ya. Kita orang janji takkan boleh Ayi lagi. Apa kata kita sambung merdeka sama-sama? Yeay! Suka ini! Tidak, Ibu! Merdeka! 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 Memangnya negaraku maju.